Kalau kita tengok dalam pasaran hari ini, kebanyakan kereta SUV di segmen memang mahal. Paling-paling common -paling RM18, RM19 boleh sampai RM300 lebih lah. contohnya Mazda CX-9. Harga dia RM350, RM340 macam itulah. Tapi sebenarnya dia memberi peluang kepada pengeluar kereta daripada China untuk memperkenalkan model-model baru yang cantik dan pada harga yang mampu milik. Seperti Omoda C9 pada hari ini. Okey, untuk Omoda C9 pada hari ini, harga pengenalan dia adalah 169 untuk variant two wheel drive. Tapi kalau kita nak dapat variant four wheel drive macam ni, harga dia adalah sekitar 189 sahaja. Okey. So hari ini kita akan review macam mana kereta ini perform, adakah harga itu berbaloi dan adakah kereta ini baik kita beli kereta ini ataupun baik kita beli Honda CRV EHEV. Nantikan, saksikan review yang penuh ini dan penuh bertenaga, penuh bersemangat ini hari ini. Okey, jangan lupa untuk follow kami dekat Netflix, YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk mengwhatsapp kami dekat Netflix. Kalau kita tengok SUV di segmen ni memang dia berkenaan dengan saiz dan juga macam mana dia nak menunjukkan saiz SUV ni nampak maco, nampak gagah, nampak macam road prison di atas jalan tu memang nampak gah. Itulah memang dia punya design konsep untuk SUV di segmen. Dari segi panjang saiz dimensi kereta ni sebenarnya kecil sikit daripada Mazda CX-9. Of course lah CX-9 tu dia 3 row. Yang ini hanya 2 row saja. Dari segi panjang dia adalah sekitar 4.775mm serta lebar dia 1.920mm. Kalau kita tengok desain konsep kereta ni memang dia punya desain tu memang banyak inspirasi lah. Kalau kita tengok depan-depan kan memang desain depan ni ala-ala Lexus sebab dia punya front grill ni macam macam spindle grill daripada Lexus manakala kalau kita tengok dekat bahagian tepi pula especially dia punya shoulder line dia punya roof line tu nampak macam sebuah Jaguar Land Rover tak heran lah sebab uh, parent company untuk JQ Omoda ni memang bekerjasama dengan Jaguar Land Rover dekat China manakala untuk bahagian belakang tu pula memang design dia okey ngam cuma saya tak berkenan dekat dia punya bahagian bawah tu especially dekat dia punya fake exhaust Okey, untuk bahagian depan ni pula, especially di bahagian lampu sini kan, ini mengingatkan saya kepada rekaan terkini Kia. Kalau kita tengok falsafah desain Karim Habib, memang dia suka letak lampu LED ni besar dekat sini. Dan untuk Omoda 9 ni, dia punya lampu depan ni dia panggil Sigma Light. Dia punya sebenarnya LED, DRL, lampu depan dan lampu ni ada animation, memang cun pada waktu malam. Okey, untuk bahagian tepi ni sebab apa saya kata elemen dia datang daripada elemen Jaguar sebab uh, ada elemen hiasan kat tepi ni kan insert tepi ni memang inspirasi daripada Jaguar lah and then, dia punya pop up door ni pun daripada Jaguar juga dan sebenarnya tak hairan sebab platform M3X yang digunakan oleh Omoda ni pun sebenarnya akan dikongsikan juga oleh Jaguar nanti uh, Jaguar dah announce bahawa dia akan menggunakan platform M3X yang dihasilkan oleh Omoda Jaku ni, Jaku Omoda ni dan digunakan untuk pembangunan model-model Jaguar Land Rover pada masa akan datang. adalah satu tindakan berani daripada Omoda memperkenalkan sebuah SUV yang berkuasa petrol sebab seperti yang kita sedia maklum memang kepakaran kehebatan syarikat-syarikat otomotif daripada China ni adalah kereta elektrik tapi untuk enjin Omoda C9 ni dia menggunakan enjin 2000 cc yang menjana 261 PS dan juga 400 Newton meter torque okey manakala untuk pilihan transmisi pula dia menggunakan transmisi yang sama digunakan oleh seperti kebanyakan kereta mewah. Dia tak guna uh, dual clutch, sebaliknya dia menggunakan transmisi 8 speed automatic. Paling menarik, 8 speed automatic ni diambil daripada syarikat pembekal yang sama digunakan oleh Toyota, iaitu Aisin. Manakala untuk varian yang kita pandu uji ni pula, dia datang dengan sistem all wheel drive. So macam mana kita nak tahu kereta ni all wheel drive? Kita kena tengok dia punya dia punya sport rim lah. Kalau dia ada caliper yang berwarna merah varian tu adalah varian all wheel drive Okey, untuk di bahagian belakang ni satu elemen yang saya suka adalah dia punya design lampu belakang ni dia mengingatkan saya kepada design yang digunakan oleh Audi lah dan untuk di bahagian belakang ni nampak tak kita tak boleh nak guna kick start untuk kita buka dia punya ruang kargo belakang sebaliknya kita kena buka secara manual lah kalau nak nama kereta premium benda-benda tu kita kena letak lah dan ruang belakang dia boleh memuatkan sekitar 660 liter ruang kargo dan boleh dibesarkan sehingga 1735 liter memang agak besar lah kalau kita kalau kita lipat dua-dua seat tu lah dan dekat di bahagian belakang di bawah ni kita ada tayar spare bersaiz penuh 20 inci siap dengan sport rim bila dah nama SUV D-Segment ni memang dekat bahagian dalam dia akan tunjukkan desain yang paling klasik design yang paling premium dan juga paling sporty. okay. Sebab itulah dia cuba naikkan elemen-elemen uh, yang saya sebut tadi melalui rekaan dia punya dashboard lah, center console semua kan. Benda ni sebenarnya boleh buat kecil tapi kalau kita masuk tiba-tiba tak ada tengah ni, nampak design tu terlalu simple. Jadi untuk Omoda Shine ni dia letakkan senter kosong sebesar alam ni tapi dia balut dengan balutan yang pink lah contohnya dia balut dengan leatherette yang lembut ada jahitan kulit ada macam uh, brush aluminium dekat sini ada elemen kayu dekat sini serta ada elemen brush aluminium juga dekat sini lah so secara lahiriahnya bila kita tengok desain macam ni kita nampak bahawa kereta ni memang dipasarkan untuk dalam SUV di segmen yang untuk bersaing dengan kereta-kereta yang lebih mahal lah awak dengan harga yang mampu milik. Pada masa sama, desain ini memang kaya dengan pelbagai aksesori yang boleh dikatakan setara dengan harganya lah. Tapi yang paling saya suka adalah elemen Swiss physical yang ada ni. Memang kalau kita tengok kereta Cina, kalau ada benda ni memang sangat ajaib lah sebab kereta Cina kebanyakannya nak buka aircon kena masuk skrin. Ni. Itu elemen yang saya tak suka. Yang saya suka kena ada butang physical macam ni. Ada butang aircon, ada butang uh, kipas untuk aircon dan juga kat tengah ni dia ada butang mode untuk pemanduan dan dekat bawah ni kita ada wireless charger 50W manakala dekat depan kita ni kita ada bentangan meter sebesar 24.6 inci kalau kita ingat bentangan meter ni sebenarnya mengingatkan kita kepada desain yang digunakan oleh Mercedes-Benz Kia dan juga BMW manakala dia punya sistem dia pula dia boleh menyokong Android Auto dan juga Apple CarPlay tanpa wire itu yang best untuk cushion dia pula kalau kita tengok betul-betul dia punya switch berada dekat bahagian tepi ni lah mengingatkan kita seperti design yang digunakan oleh Mercedes-Benz cuma dia punya cushion dia tak ada uh, ciri untuk kita angkat dekat bahagian depan sebab kadang-kadang kita nak bahagian depan tu tinggi atau perendahan dia tak ada ciri tu dia hanya ada ciri kita boleh angkat semua ataupun turun semua kebanyakan kereta yang mahal Mercedes Benz, Audi, BMW dia boleh angkat depan turun belah bawah kita boleh ubah macam-macam lah yang ni tak ada je cuma hanya ada satu swiss untuk kita uh, panjangkan sokongan dia punya seat base dekat bahagian bawah saja. tapi ini tak bermakna cushion ni tak best cushion ni masih lagi selesa lebar dan juga ada sistem ventilation manakala untuk dekat bahagian depan saya saya ada masih ada sistem HUD Ha, jadi saya tak perlulah tengok meter ni sepanjang masa tengok depan je cukup dan dia juga ada pedal shifter dekat bahagian bawah. Ni. Cuma ada beberapa kelemahan dari segi pelaksanaan sistem software lah Yang pertama bila kita gunakan and auto apple carplay dia tak tak boleh nak tunjukkan berapa suhu yang kita telah tetapkan untuk kabin ni. Yang kedua, contohnya mod pemanduan. Ah ha, ni contoh normal kan. Cuma kita nak pergi kepada eco. Dia tak sebut Eco, dia sebut ECO. Kenapa dia tak sebut Eco? Ha. Yang terakhir adalah dia punya retina sensor dekat depan ni. Okey, retina sensor ni memang satu dia tak boleh matikan, saya tak tahu macam mana nak mati. Ah cara kedua nak mati kita boleh saltik lah depan ni kan. Yang ketiga, retina sensor ni selain tak boleh nak matikan memang memang menyakitkan hati kalau kita nak guna kan. So nak tak nak kita kena fokus pada dekat sini daripada, kat, daripada dekat jalan Sedangkan dia punya sistem ni sebenarnya tak cukup user friendly sebenarnya Itu masalah utama dekat sistem multimedia ni Okay, sekarang kita berada dekat bahagian belakang uh, Omoda Sinai lah. Satu benda yang kita suka berkenaan dengan Omoda Sinai ni memang dia nampak eksklusif padan dengan harga. Antara elemen yang saya suka adalah uh, dengan Swiss ni. Memang dia nampak macam Swiss Mercedes Benz dengan uh, elemen speaker Blue ni pun walaupun sebenarnya dia menggunakan speaker Sony. 18 speaker ke What? eh sorry 8 speaker kot. Cuma uh, dekat Swiss ni uh, memang cantik sebab kita boleh ejah-ejah semua Swiss ni kan memang rasa mahal lah kereta ni and then satu benda lagi benda yang jarang jumpa tapi kalau jumpa dia mengingatkan kita kepada kereta-kereta yang lebih mahal seperti BMW uh, aircon van dekat B pillar uh, so dekat belakang ni kita ada satu aircon dekat B pillar dekat sana satu, dekat tengah satu jadi semua orang akan dapat aircon van masing-masing tak payah nak berebut itu yang best manakala dekat bahagian bawah tu kita masih ada lagi USB point dekat sini tapi dia hidden. Jadi bila kita nak guna baru kita buka. And then panoramic sunroof ni saya uh, lebih kepada mix uh, mix review lah. Saya suka sebab dia boleh nampak cahaya macam ni kan. Tapi pada masa sama kalau kita tak tutup tirai ni memang panas, memang tak berapa sesuai dengan suhu Malaysia memang yang panas panjang tahun. Okey, ada beberapa elemen design yang ada pada kereta ni biasanya jarang-jarang jumpa pada kereta biasalah. Okey, ini menunjukkan bahawa kereta Omoda Style ni ni adalah kereta mewah. Yang pertama, dia ada built-in perfume, ada pilihan tiga pilihan perfume yang kita boleh pilih dan ada cartridge perfume yang tersendiri. Nombor 2, double panel untuk dia punya uh, sunshade depan. So maksudnya kalau kita buka kat depan mata kita satu, kita boleh buka lagi satu dekat tepi. Ha, itu memang memang rasa mahal lah dia punya kereta ni. Yang ketiga, dia ada uh, seperti yang kita sebut tadi, dia ada dia punya di pilar punya akaun bank. Okey, untuk kuasa yang dihasilkan oleh enjin ini sebenarnya nak kata memadai itu bergantung kepada cara kita bawa lah. Bagi saya, tak berapa cukup sebab saya suka bawa lajulah Tapi di atas kertas, kuasa enjin boleh menghasilkan sekitar 261 PS dengan 400 Nm top memang atas kertas nampak banyak lah dan dia digandingkan dengan transmisi automatik 8 kelajuan cuma dari segi pecutan pecutan kereta ini boleh dipuji walaupun kereta ini sebenarnya berat 0 ke 100 dalam masa 8 point saat something manakala hal laju tertinggi pula adalah sekitar 190 km sejam cuma the big but is dia punya berat kereta ni Okay, untuk pengetahuan penonton sekalian berat kereta ni adalah sekitar 1876 kg sebenarnya cukup berat bagi SUV sebenarnya hampir hampir nak menyamai sebuah SUV elektrik dalam mana-mana dinamik pengendalian pengendalian kereta pun bila berat tu cukup besar cukup tinggi dia akan merompak kebahagiaan kita membawa kereta ni So bila berat 1876 kg ini sebenarnya dia sebenarnya menyebabkan kita rasa pecutan tu lebih kepada santai. Ditambah pula dengan perangai transmisi 8 kelajuan automatik ni memang saya rasa memang dia ditala untuk lebih kepada comfort berbanding dengan sport. Jadi bila kita bawa macam ni operasi dia memang cukup smooth, cukup lazat, cukup berkerim akan tetapi bila kita tekan pedal minyak tu dia macam ada delay satu saat dan baru dia build up dia punya speed bukan kereta ni tak boleh pergi boleh cuma bila kita tekan pedal minyak tu dia rasa macam dia bukan direka untuk dibawa laju dia direka sebenarnya untuk mementingkan keselesaan dan kesempurnaan penukaran gear seperti yang berlaku sekarang itu yang paling utama jadi secara perbandingannya kalau saya pernah bawa CX9 yang lagi berat saya rasa CX9 tu lagi ada dinamik pecutan tu berada dekat CX-9 berbanding dengan Omoda C9 tetapi dari segi keselesaan pengandalian dari segi uh, right and handling memang menang dekat dekat uh, Omoda C9 lah sebab apa sebab satu pertama adalah dia punya NVH sebab dia menggunakan tayar Michelin, uh, Michelin yang paling mahal saya lupa dia punya brand nama tu tapi memang mahal lah tayar tu bersaiz 20 inci jadi road noise pada kereta ni memang kita langsung tak boleh nak dengar lah yang kedua adalah dia punya suspensi talaan itu sendiri lebih kepada lebih kepada sport, ah, sorry lebih kepada comfort, ah, bukan sport, comfort sebenarnya jadi bila lalu jalan tak rata, lalu jalan berbonggol-bonggol kita rasa lebih selesa pada kereta ni berbanding dengan pesaing dia yang lain Okey, untuk kereta ini juga dia ada disediakan dengan uh, 7 lah yang kita boleh tengok dekat sini. Yang pertama dia ada eco, normal, sport, uh, snow dan juga sampailah off-road sebab kereta ini sebenarnya kereta all-wheel drive. Dan sebenarnya untuk suspensi dia menggunakan McPherson dekat depan dan juga uh, Macphilin dekat belakang. Cuma yang paling specialnya dia menggunakan sistem adaptive CDC, continuous damping uh, rate something lah. Tapi bila kita tukar daripada sport ke normal ke uh, perbezaan tu sebenarnya tak begitu ketara sangat ha, melainkan kita betul-betul cari ataupun melainkan jalan tu betul-betul teruk barulah kita rasa dalam sport mode tu dia rasa agak keras sikit dan pada kebanyakan masa saya tak boleh nak bezakan mode apa yang kita pandu melainkan kita tengok dekat sini ha, dia tulis sport ha, baru kita tahu kita sekarang dalam keadaan sport ok, sebenarnya saya terlupa ada satu switch dekat steering ni kita boleh laraskan kita punya steering dari kita jumpa kereta mewah je kat bawah tolak ke depan memang macam kereta mewah ok, dari segi operasi penggunaan uh, petrol pula uh, kalau kita bawa dalam keadaan santai bawah 120 antara 100 ke 120 lah kita masih boleh dapat sekitar 12.7 km per liter the best yang saya boleh dapat dengan kereta ni tapi kalau kita bawa laju je uh, memang tak boleh dapat lah Then kalau kita masuk dalam town pun dalam keadaan stop uh, traffic stop and go stop and go pun tak boleh nak dapat dia punya fuel consumption the best macam tu. Tapi paling best kita bawa dalam keadaan santai ni kita boleh boleh dapat fuel consumption nombor dua dia punya kesenyapan dalam cabin. Uh, kita masih boleh dapat dalam sekitar 54 desibel pada halaju laju 110 km sejam. Okey, uh, untuk aspek keselamatan memang dia punya aspek sama tu memang banyak lah memang kita boleh tengok kat sini dia ada AEB dia ada automatic emergency braking automatic emergency avoidance lane departure warning ACC dan juga auto high beam cuma saya nak komen satu perkara iaitu ACC dia saya tak pasti macam mana tapi setiap kali saya nak gunakan ACC dia akan hidupkan sekali dengan lane keep assist walaupun saya dah tutup sistem tu jadi setiap kali kita nak guna sorry saya nak guna Adaptive Cruise Control, dia akan take over steering. Ha, memang saya tak suka orang take over steering. Saya hanya minta dia control pedal minyak sahaja. Jadi, end up saya tak gunakan dia punya sistem ACC. Okey, uh, dalam aspek brake, seperti yang kita sebut tadi, brake tadi tu sebenarnya mencukupi. Tapi disebabkan oleh kereta ni berat sangat, 1876 kg. Jadi, bila kita bawa laju, kereta ni akan build up momentum. Jadi bila kita nak brake tu kita kena tekan pedal lagi kuat sikit dan pada masa semua dia rasa macam agak menggelongsor. Dia bagus sebenarnya sebab dia menawarkan rasa yang premium. Tapi kalau kita jenis pemandu yang bawa laju, bawa agresif, kita akan rasa benda ni tak best sebenarnya. Sama juga dengan steering. Steering dia, ini memang kelemahan kebanyakan kereta daripada China lah. Steering dia bila kita bawa relax, nak keluar pada parking, nak masuk U-turn, nak pusing sana sini, dia rasa cukup ringan, cukup selesa rasa macam effortless tetapi bila kita bawa laju rasa ringan tu dia tak best walaupun dia cuba beratkan steering dia rasa benda tu agak fit kita rasa tak selesa kita rasa macam macam mana nak bayangkan dia lebih bayangkan kepada siapa yang pernah bawa Myvi lagi best generasi pertama yang menggunakan EPS itulah perasaan dia dia tak rasa sekata daripada ringan kepada berat berat kepada ringan rasa tak best, rasa tak tak berapa confident bila kita bawa laju. Sekian saja review kami berkenaan dengan Omoda C9 All Wheel Drive pada harga 189 ribu ni. Secara jujurnya memang boleh beli sebab kalau kita nak compare dengan uh, pengeluar lain, let's say kita nak compare dengan Mazda CX9, mahal. Kita nak compare dengan uh, Toyota, Toyota Harrier pun mahal. Toyota Harrier dalam segmen D dia dijual pada harga lebih kurang RM278,000 almost RM100,000 lebih mahal jadi bila kita beli kereta ini kita beli dengan diskaun RM100,000 daripada lebih murah daripada orang lain ataupun sama harga dengan CRV yang C segment tapi bawah sikit kita kena terima hakikat kereta ini sebenarnya belum sempurna walaupun sebenarnya dia dah berada dalam D segment dan kita kena terima ketidaksempurnaan itu barulah kita boleh terima kereta ni dan boleh beli kereta ni. Okay? Sekian saja review kami berkenaan dengan Omoda C9. Sehingga kita berjumpa lagi. Boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk me-whatsapp saya dekat ni.